Bismillahirrahmanirrahim. Sejambak mawar, seharum kasturi buat peneraju majlis. Barisan panel hakim yang arif lagi bijaksana. Penjaga masa yang cakna dengan radiknya. Serta warga Dewan Penerus Wawasan Negara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam satu ummah. Tegap melangkah putri remaja, segegah langkah Sri Kandi bangsa. Tampil saya bersulam kata, remaja kini pemimpin masa depan negara. Hadirin sekalian, sebelum lidah menutur kata, sebelum bibir mengatur bicara, izinkan saya mendefinisikan maudu' pidato saya pada hari ini. Remaja. Menurut Kamus Dewan edisi keempat, merujuk kepada seseorang yang sudah akhir baligh. Pemimpin pula membawa maksud orang yang memimpin dan menjadi peneraju tampuk pemerintahannya. Jadi, remaja kini pemimpin masa depan negara secara generalisasinya bolehlah didefinisikan sebagai pemuda sekarang pewaris kepimpinan masa akan datang dengan ciri-ciri kepimpinan yang lengkap serta mantap untuk melengkapkan maratib amal ke arah Ustaziatul Alam. Sidang saksi yang berwisi. Indikator saya yang pertama di bawah lembayung kata remaja berintelek penjana wawasan negara. Hari ini kita melihat kebijaksanaan dan ilmu merupakan perancah untuk mencapai matlamat negara. Kita perlu sedar kita memerlukan resepi kepintaran yang wujud dalam diri remaja untuk menjadi acuan ke arah negara maju. Hari ini bersaksikan warga Dewan sekalian, beberapa nama sudah berpuing-puing dalam pusaran negara. Lihat saja kepintaran adik Nik Nurmadiah dan adik Azli Azali yang membentangkan hasilan usaha mereka bakal menjadi aset terpenting negara. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat 9 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Maksudnya, dan hendaklah takut kepada Allah orang-orang yang seandainya meninggalkan di belakang mereka anak-anak yang lemah, yang mereka khawatir terhadap kesejahteraan mereka, maka hendaklah mereka bertakwa kepada Allah dan hendaklah mereka mengucapkan perkataan yang benar. Maka wajiblah bagi kita untuk takut meninggalkan generasi pemuda yang lemah. Sejarah telah mengajarkan kepada kita selaku pemuda agar memiliki semangat juang yang tinggi untuk pembangunan bangsa. Kata Saidina Umar, jika kamu mahu melihat masa depan sesebuah negara, lihatlah pemudanya pada hari ini. Hadirin, hadirat yang dihormati sekalian. Remaja berkaliber penjana pemimpin negara menjadi kata kunci saya yang kedua. Tokoh-tokoh besar seperti Saidina Ali bin Abi Thalib, Utsman bin Affan dan Usamah bin Zaid adalah sebahagian generasi pemuda yang memiliki semangat kepimpinan yang tinggi. Tidak hanya berhenti di situ, semangat kepimpinan dan ruh perjuangan terus meresap dalam diri Salahuddin Al-Ayyubi dalam mempertahankan negara walaupun usianya baru setampuk jagung. Kaliber dan karisma kepimpinan terus mencetuskan kegemilangan apabila Konstantinopel berjaya dibuka oleh Sultan Muhammad Al-Fatih ketika usianya baru 20-an, membuktikan remaja juga mampu memimpin negara. Pemuda dianggap kekuatan yang tidak pernah luntur. Pemuda dianggap kegagahan yang tidak mudah hancur. Kerana alasan inilah Presiden pertama Indonesia Soekarno ada berkata, berikan kepadaku 10 pemuda, nescaya akan kugoncangkan dunia. Maka dari pernyataan ini kita dapat menyimpulkan bahawa Soekarno lebih menghargai pemuda berbanding orang tua. Mengapa? Kerana pemuda memainkan peranan yang besar dan jitu yang dapat dibanggakan. Sedarilah, sekiranya pemuda memainkan peranan yang jitu, negara pun akan turut menjadi lebih berwisi. Hadirin yang penuh santun,
Indikator saya yang ketiga di bawah lembayan kata kekuatan fizikal dan mental remaja menjana negara maju. Akademik yang cemerlang tidak akan berguna sekiranya tidak disepadukan dengan kekuatan fizikal dan mental remaja. Pada era globalisasi yang penuh kompetitif ini, remaja kita perlu memiliki kekuatan fizikal dan bersemangat wajar agar dapat berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan negara maju yang lain. Pepatah Arab ada berkata, Al-aqlu salim fil jismi salim, yang bermaksud akal yang cerdas lahirnya daripada badan yang sihat. Maka jelaslah jika remaja hari ini memiliki kekuatan fizikal dan mental diiringi kekuatan ilmu dan iman yang mantap berpandukan Al-Quran dan Sunnah, maka negara yang bakal dipimpin oleh mereka akan menjadi cemerlang, gemilang dan terbilang. Sidang Dewan yang cerdik bestari. Ketahanan rohaniah menjana pembangunan ummah menjadi kata kunci saya yang keempat. Cuba kita fikir sejenak. Zaman remaja yang ditonjolkan oleh role model kesayangan kita, Nabi Muhammad SAW, dalam menyebarkan Islam ke seantero dunia. Bagaimanakah baginda menghabiskan masa remaja baginda? Sudah pastilah baginda tidak pernah membuang masa dan tidak pernah berputus asa dengan mehnah dan tribulasi yang dihadapi. Kerana apa? Kerana baginda memiliki ketahanan rohaniah yang tinggi. Jadi, sudah terang lagi bersuluhlah jika remaja hari ini memiliki ketahanan rohaniah yang tinggi, negara Islam yang kita impi-impikan selama ini akan menjadi realiti. Sidang hadirin yang penuh santun, sebelum saya menoktahkan pidato saya pada hari ini, saya ingin menyeru kepada seluruh masyarakat, terutamanya remaja, untuk sama-sama mencanai minda memajukan negara. Remaja hari ini pemimpin masa depan negara. Jika remaja hari ini tidak mempunyai jati diri yang teguh, kukuh dan ampuh, bayangkan apa yang akan terjadi kepada negara kita 25 tahun akan datang. Jadi, ayo remajaku, kita bertekad menjadi generasi Rabbani, generasi yang siap dan berkualiti, generasi yang siap memegang amanah, meneruskan perjuangan Rasulullah, gegar dunia, mengharumkan nama Islam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.